Daud Al-Fatani di dalam kitabnya Kitab Munyatul Musalli. <coughs> <coughs> Qala muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana fi daraini amin. Telah berkata Syekh Daud Al-Fatani rahimahullahu ta'ala dalam menerangkan lagi kedudukan sembahyang di dalam hidup seorang mukmin <coughs> dia sebut wa mahalluha min ad-dini mahallu ar-ra'si min al-jasadi fa kama annahu la hayata liman la ra'salahu fa kadzalika la dina liman la salata lahu warada fil akhbar itu dalam bahasa arabnya Baik, apakah terjemahan yang Syekh Daud sendiri yang terjemah? Dia kata, dan tempatnya, aa, yakni kedudukannya, okay, kedudukan sembahyang daripada agama seperti tempat kepala daripada tubuh. Aa, ini satu, tuan-tuan, ibarat yang Syekh buat supaya kita ni faham dengan mudah tentang kedudukan. Dia, dia kata wa mahalluha tempat ataupun martabat sembahyang ni dari segi dalam agama kita ibaratnya tempat kepala daripada tubuh. Ha, maksudnya tuan-tuan kalau kita tak ada kepala bolehkah kita hidup? Tak boleh rasa. Neh, ha, dia panggil mati tuan-tuan, mampu kerah dia panggil. Nampak tak? Ha, jadi kalau kita tak ada kepala macam mana nak hidup? jadi begitu juga lah. Kalau kita ada agama, tapi kita tak semayang. kata aku Islam, tapi tinggal semayang. Bermaksud apa? Agama kita telah pun mati tuan-tuan. Tak ada apa-apa lah. Nah, hanya Islam dalam IC saja. Nama Ahmad bin Ali. Islam. Lahir di Kajang contohnya. Okay, tapi tak semayang tuan-tuan. maka orang ni dia apa dia ini seumpamanya mayat hidup saja okey jadi dia kata seperti tempat kepala daripada tubuh lanjutnya kata lagi syekh dak fatoni maka seperti dia nak syarah lagi dia nak lebih panjang lagi dia sebut bahawasanya tiada hidup bagi orang yang tiada kepala baginya Ah maka demikianlah tiada agama bagi orang yang tiada sembahyang baginya. Demikian telah datang pada beberapa hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam tentang apa tentang orang yang kata tak ada agama bagi yang tak sembahyang. Aa, ingat tuan-tuan ini satu peringatan yang awal yang Syekh dah buat bagi kita Supaya kita ingat, kalau kita hidup tuan-tuan nak ada keberkatan. Hidup kita ni nak biar ada makna, ha, ada rasa. Kita hendaklah mendirikan tiang agama kita. Iaitu apa? Sembahyang lima waktu. Ha, sembahyang sunat tak masuk ni. Ini sembahyang yang lima waktu dulu. Subuh, Zohor, Asar, Maghrib dan dan Isyak. Ha, cumanya dalam perenggan ini tuan-tuan, yang ulama kita terang okey antaranya <coughs> dalam kitab hasyiah musalli karangan syekh tayyib wahid uh, seorang ulama yang masih hidup lagi hafizahullah dia terang sikit eh, dia menerangkan apa maksud tiada agama tu uh, tiada agama bagi orang yang tiada semahyang baginya okey uh, agama tu tuan-tuan boleh baca dululah baca agama atau baca dengan ugama. Ha, semua betul saka. Okey, ha, jangan duk baluhlah tuan. Ha, itu itu segi sebutan saja. Baik, jadi maksud tiada agama ni ataupun ugama ni kata Syekh Tayyib Wahid disebut ada tiga makna. Ha, tiga makna maksud tiada agama bagi orang yang tak semayang. Baik, yang pertama sekali dia kata apa? Uh, yakni orang yang tidak semayang, uh, dia ni tidak ada pahala langsung. Uh, maknanya dia tak ada akaun tuan-tuan. Nampak tak? Uh, maknanya kalau dia tak semayang, okay, segala amal kebaikan yang lain, zakat, puasa sunat, eh, uh, Allah Ta'ala tidak terima. Uh, itu maksud tiada pahala tu. Okay? ah bahkan tuan-tuan kata ulama orang yang tak semayang ni terlebih keji daripada iblis laknatullah ha, ah tuan-tuan iblis pun walaupun dia ni ha, tak sujud pada Adam tapi iblis tetap apa tuan-tuan tetap sebelum dia, dia tak sujud tu dia tetap sembahyang pada Allah taala Semayang, dia berzikir diingat pada Allah Nampak tak? Ha, tapi kalau orang ni manusia, dia tak pernah semayang langsung. Ha, maka terlebih keji daripada sang iblis itu. <laughs> Nampak tak tuan-tuan? Ha, ingat iblis sekarang ni masih hidup lagi. Okay? Ha, bapak dia Azazil. Ingat tuan-tuan. Okay? Dan kuncung-kuncung yang -kuncung ramai lah. Ha, ulama kata seperti Imam Mujahid. Seorang ulama tafsir, dia kata ada tujuh ekor anak iblis. Ha, yang kata masih bekerja hingga sekarang. Tujuh ekor kepala tu tuan. Tapi bawah dia banyak lagi lah. Dia punya kucu-kuncu tu. Okey. Ha, di antaranya ha, kata ulama yang iblis yang sentiasa mengacau kita. Yang mengganggu kita dalam sembahyang. Apa namanya? Iblis yang bernama Khonzab. Ha, atau baca dengan Khinzab. Ini warik daripada hadis Nabi sallallahu ha, alaihi wasallam. maknanya Nabi kata bila kamu semayang ingat tu hati-hati akan datang iblis pada kamu. Di antaranya apa namanya? Namanya adalah khunzab. Ah ha, khunzab datang pada kamu dia kata apa? Ah ha, dia hembuskan was-was pada hati kita. Ingatlah benda tu, ingatlah benda ni Nampak tak tuan-tuan? Itu kerja iblis tu. Aa, nampak tak? Contohnya kita roka'at pertama duduk semayang. Allahu Akbar. Okey. Ha, Mula-mula okey lagi. Lepas kita iktidah tu. Sami Allahu liman hamidah. Tiba-tiba apa? Aa, ingat ke bini pertama tuan-tuan. Nampak tak? <tuh>. Rakaat kedua lepas itidal ingat bini hok. Nombor empat pula. <tuh>. Nampak tak? Ha, last sekali apa? Kita sembahyang Tidak ada pun erti sembahyang yang sebenar Bahkan lebih teruk Kita ingat kepada Makhluk dalam sembahyang ha, Ini tuan-tuan kita kena jauh sifat begini Nampak tak? Dipanggil sembahyang yang tidak ada hidup Tak ada kehidupan sembahyang dia tu Tak ada ruh okay, Tak ada khosyuk dalam dia okay? ha, Jadi ingat tuan-tuan Iblis sampai kiamat Yang namanya Khonzab ni Akan kacau kita dalam kita duduk semayang. Nampak tak? Uh, kalau di kolah-kolah tu, ha, uh, di apa? tempat-tempat uh, kita mandi wajib, uh, tempat ambil air semayang, nam apa namanya? Walhan, tuan-tuan. Okay? Uh, walhan tu nama Iblis. Okay? Uh, sekarang ni, sudah dinaik pangkat sebagai Tansri Walhan, tuan-tuan. Kenapa? Sebab dia banyak sangat mewaswahkan orang. Tu kejadian sekarang. Nampak tak? Ambil uduk dekat setengah jam tuan-tuan. Ha, apa ke benda tu? <tuh> Nampak tak? Ha, itu semua wasuah -wasu semua tu. Kan mandi wajib tiga jam setengah tuan-tuan. Lama mandi. Nampak tak? Ha, okay? Ha, ini semua kerja daripada Tan Sri Walahan tadi tu. Okay? Ha, jadi ingat tuan-tuan, bila kita nak bersuci, nak bertoharah, ada iblis. Kita semayang, ada iblis juga. Okay? Kita nak apa? Nak berjual beli di pasar-pasar, ada iblis juga. Okey, kita pergi uh, keluar jalan kaki pergi pasar raya, ada iblis yang menghiasi uh, perempuan-perempuan. Ada tuan-tuan. Uh, contohnya ada ulama kata gini. Ini sebagai ilmu tuan-tuan, dia kata uh, contohnya kita pergi kan supermarket, uh, kita nak beli barang punya. Uh, tapi kita dah jalan kaki tu, tiba-tiba nampak perempuan. Okey, uh, perempuan tu jalan makan kita. Tuan-tuan Ulama kata kenapa orang lelaki ni dah fitrah dia dia suka tengok punggung orang perempuan. Kenapa orang tuan, tuan? Sebab apa? Dah ustaz ke tu yang tengok oh jalan tu jalan tengok punggung perempuan. Kenapa? Sebab ulama kata iblis mengdok gantung diri dia pada punggung perempuan tu. kita pun tertarik, tengok oh, comel je ni. Dah bila berpaling tengok muka hitam tuan-tuan. Nah, belakang kita tengok comel. Rupanya -rupa kat depan depan wuduh je. Ah, kenapa dah itu panggil apa? Semua itu dipanggil talbis iblis. Ah, kita kena hati-hati tuan-tuan. Okey, jadi ingat yang khusus kita nak sebutnya tentang sembahyang. dalam sembahyang iblis boleh mentalbiskan kita dengan bermacam-macam caranya. Okey, antaranya dia buat ni lah kita sembahyang tak khusyuk. Okay, kita semayang meninggalkan segala perkara-perkara sunat dalam semayang. Okay, kita semayang, kita meremehkan benda sunat. Dan banyak lagi lah dia cara-cara iblis nak merosakkan kita. Boleh tuan-tuan? Itu yang tuan, tuan, pertama sekali. Maksud tak ada agama, yang ini tak ada pahala. Ah, ha, baik. Yang kedua, maksud tiada agama yang disyarah oleh ulama-ulama, dia kata apa? yakni tiada agama ni bermaksud ...tidak ada manfaat di akhirat nanti. Ah yakni dia ni tuan-tuan orang yang tak semayang... dia akan apa rugi sesangat rugi di akhirat nanti di pada mahsyar nanti. Okey dan tuan-tuan kita kena ingat bila sebut tentang rugi ni okey sama ada kita ni masuk neraka selama-lama atau masuk neraka sekejap-sekejap. Okey. Ah ha, tuan-tuan, tapi tempat kita kalau kita Islam, insya-Allah ke ke ke, apa, ke syurga juga. Ha, tetapi tuan-tuan ingat, di samping kita nak masuk syurga tu, sekiranya kita orang berdosa, yang banyak buat maksiat, yang banyak tinggal semayang, ingat tuan-tuan, Allah Taala buat dua neraka. Okey, dua neraka tentang tentang semayang ni. Ah ha, ingatlah, yang pertama apa? Dia panggil neraka, neraka sakar. Tuan-tuan, neraka sakar ni Allah Ta'ala cipta khas bagi orang yang tak pernah semayang langsung dalam hidup dia. Ha, orang nasihat dia tak dengar tuan-tuan. Ha, ikut akulah diri aku dia kata. Ha, ni tuan-tuan neraka sakar. Okay? Ha, dalinya dalam surah Al-Mudathir ada. Okay, ayat 42 hingga 43. Kata Allah Taala nak menceritakan keadaan ahli neraka tu. Nah, eh? ahli syurga tanya, "Masalakakum fi saqar?" Jawab ahli neraka, "Qalu lam nakuminal musallin, Allah Rabbih." Tuan-tuan, ini gambaran yang pasti berlaku yang Allah Taala cerita tentang tentang neraka. Ah iaitu apa? Ahli syurga ditanya Apakah perkara yang menyebabkan kamu ni dibakar dalam neraka sakor ni? Jawapnya ahli neraka, Kalu lam nakuminal musallin, Kami dulu tak penuh semayang. Tuan-tuan, dalam bab akidah ahli sunnah dan jemaah, Kita ahli sunnah yang bukan syiah, bukan wahabi, bukan-bukan-bukan tu, Kita meyakini neraka sudah ada sekarang. Okay, ingatlah Neraka sudah ada sekarang. Bukan macam puak-puak sekular atau puak liberal. Okay, liberal moden. contoh nama asal dia Muqtazilah. Tuan-tuan, Muqtazilah ni dia kata, neraka ni ada. Okay. Tetapi neraka ni Allah Ta'ala cipta bila? Ha, Tuhan cipta selepas kita dibangkit di pada masyarakat. Nampak tak? Itu fahaman liberal, tuan-tuan. Ha, dia kata neraka ada. Tapi sekarang ni tak ada lagi. Dia ada tu bila bila Allah Ta'ala dah buat pada masya semua, okay, dah hisap kita semua, ketika itulah baru Tuhan jadikan neraka. Nampak tak? Ini mencanggah dengan Al-Quran dan hadis Nabi Sallallahu ha, Alaihi Wasallam. Ingat tuan-tuan. Okay, kalau kita baca kan hadis tentang Ramadan banyak kan. Idza jaa Ramadan futihat abwabul jannah wa ghuliqat abwabun nar nabi kata. Okey, datang bulan Ramadan dibuka luas-luas pintu syurga. Ha, dan ditutup rapat-rapat pintu neraka. Ha Imam Nawawi dia kata hadis ni zahirnya begitulah. Maksudnya neraka syurga sudah pun ada tuan-tuan. Okey. Ha, tempatnya kita tak tahu kat mana. Jangan tanyalah. Okey. Ha, kalau tanya tuan-tuan, kita jawab mana? Kita kata aku pun tak tahu. Lapa dah tak tahu. Okey, ha, sebab itu benda Ghaib. Dan benda Ghaib kita tak tahu. Ha, melainkan apa yang Nabi sebut dalam hadis sahih dan juga ayat-ayat suci Al-Quran. Nampak tak? Ha, boleh tuan-tuan. Maknanya sebut neraka sakar, ha, kita kena rasa gerun. Ya Allah takutnya ha? takutnya ahli aku bini anak cucu menantu besan mu aku ni masuk dalam saqar atau ha, kita amat membimbang tuan-tuan boleh ha, lepas tu yang kedua neraka kedua yang Allah Taala ciptakan yang ada kaitan dengan sembahyang dengan apa tuan-tuan neraka ha, pandai wil ha, begini dalam surah al-maun Allah Taala cerita apa tuan-tuan Kata Allah Taala fawailunil musallin alladzinahum an sahun alladzinahum yuraun ini satu peringatan yang amat keras daripada Allah Taala okey tengok tuan-tuan guna tuan guna peta apa Allah Taala guna fawailu fawailun Celakalah kamu. Ha, tuan-tuan. Okey, wailu ni asalnya perkataan Arab bermaksud celaka, nak sumpah serana. Celaka kamu yang semaya. Ha, siapa yang celaka tu? Dua golongan tuan-tuan. Okey, siapa itu? Yang pertama sekali minta maaf alladzina hum an salatihim sahun. Dia semayan dah, tapi dia apa? sahun melambat-lambatkan semayang. Melengah-lengahkan waktunya. Tuan-tuan, orang yang macam ni dia sengaja buat, maka neraka wilah tempat dia. Allah Rabbi. Ni kita bimbang tuan-tuan. Bimbang apa? Bimbang anak kita, bini kita jadi gitu. Kan? Aa, kita tinggal kita jauh-jauh belajar, UK, London semua, Amerika, syarikat, <laughs> nah, aa, England, dia semayang lambat-lambat, sengaja. Aa, kita bimbang dia ni masuk neraka will tuan-tuan. Nampak tak? tak percaya buku kita tafsir Wil Will tu bermaksud dua. Celaka yang kedua, neraka masuk dia. Neraka will. lembah dalam neraka jahanam tuan-tuan. Okay? Aa, itu yang pertama. Yang kedua, ciri yang Allah Ta'ala sumpah dia ni, celaka dia apa? Yang kedua, Allah Rabbi alladhinahum yuraun. Ha, dia semayan juga. Tetapi apa tuan-tuan? Dia ni riak. Tunjuk ke orang. Ha, kata Sayyidina Ali bin Abi Talib. Sepupu Nabi SAW. Dia kata apa tuan-tuan? Di antara ciri-ciri orang riak ni tuan-tuan. Apa cirinya? Yang pertama sekali rajin bila duduk tempat orang ramai. Ha, faham tak? <laughs> kan ha, bila orang amar ni orang oh, rajinlah Semayang okey ha, nampak tak tuan-tuan patu yang kedua bermalas-malasan ketika duduk seorang-seorang ciri yang riak nampak tak? okey yang ketiga tuan-tuan amitu -tuan, maksud eh di antara ciri yang riak juga ni mungkin kena atas kepala kita ha, kita suka sangat kita bergembira bila mana orang duduk puji nama kita. Ah, ha, oh bagusnya syekh tu. Oh bagusnya awang tu. Bagusnya si Ahmad tu. Kita dengar oh hebat aku, hebat aku. Tuan tuan bahaya tu. Okey. Ha, ingat tuan-tuan kalau boleh kita ni tak ada lah sebarang pun si, apa ciri-ciri orang yang riak ni. Nampak tak? Ha, mudah kata macam ni lah tuan-tuan. Minta maaf banyak. Okay? Kalau kita duduk sorang-sorang, kan kita semayang zuhur lah kita lambatkan ada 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 hal sikit kita, kita sembahyang zuhur kat rumah lepas sembahyang zuhur tu tuan-tuan kita buat dak sembahyang sunat ba'diyah hmm nampak tak? Ha, tapi bila mana kita duduk depan syekh depan tok guru orang oh, rajin sembahyang nah <guluh> <Dan, guluh> bila bila kita duduk sembahyang sorang-sorang kita malas nak sembahyang alah sunat je pun buat apa kita rajin ha tuan-tuan ini hati-hati okey Ha, kita bimbang kita kena ni Dipanggil apa? Bahana riak ni ha, Di antara bahananya apa? Masuk neraka will Kata Allah Ta'ala Boleh tuan-tuan ha, Maknanya bukan setakat orang yang tak semayang masuk neraka Orang yang semayang pun masuk neraka juga ha, Ingat kalau kita dipanggil Revise kembali zaman Nabi SAW Macam mana tuan-tuan Orang-orang munafik Dia semayang di belakang Nabi orang munafik. Okey, pakai serban, pakai celak, pakai apa. Okey, dia ni berpura-pura. Depan Nabi rajin sangat semayang. Depan Nabi. Okey, uh, dia panggil dia, dia buat apa? Dia buat khusyuk munafik. Ha, uh, tu dah dengar tak? Pernah dengar tak maksud ataupun perkataan khusyuk munafik ni? Bukan cerita munafik. atau tu cerita atu. Tuan-tuan, eh? ni khusyuk munafik. Khosyuk munafik ni ulama kata bermaksud dia tu tak khosyuk mana. Nampak tak? Ha, tapi dia ni buat-buat khosyuk. Menunjuk-nunjuk dia ni khosyuk. Ha, nampak tak? Asalnya khosyuk munafik ni ditujukan kepada orang yang semayang belakang Nabi tu. Eh? Okay? Ha, bila Nabi ada rajin lah dia semayang. Okay? Ha, tapi bila semayang seorang-seorang, ha, mereka ni apa kata Allah Ta'ala? qamu kusala. Dia bangun sampai tapi bangun keadaan bermalas-malas. Oh, malas bayang. Awal lagi ni nabi ada lagi. <laughs> kan? Ha, bila nabi ada, oh rajin-rajin rajin gila lu semaya. Ini tak kena tuan-tuan. Okey? Ha, jadi kita tak naklah kita ni apa? Dicelakakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Okey, amin zalik. Boleh tuan-tuan, itu kata yang yang kedua, maksud tiada agama. Kemudian maksud yang ketiga yang disyarah oleh Syekh Tayyib Wahid ni dan kitabnya Hasyiatul Musalli dikatakan apa tuan-tuan yang ketiga hidup di dunia menjadi sia-sia. itu maksud tak ada agama tuan-tuan. Okey, minta maaf tuan-tuan, kadang-kadang okey, bila kita tak semayang, Aa, ini kan bila dia berhadapan dengan orang, Uh, orang nak nak mari, minta uh, satu, satu hajat dengan dia. Uh, dia kata dia sebut uh, orang ni ni muka dia tadi aku nampak berubah jadi macam khinzir tuan-tuan. Allah Rabbi. Neh, uh, saya tanya kenapa ustaz kata, cakap gitu? Sebab dia ni tak semayang subuh. Allah Rabbi. Nampak tak? Uh, benda macam ni kita tak Mungkin kita rasa tak macam eh betul ke ustaz cakap ni. Ha, tapi bila kita alami sendiri, kita bangun bersuhbah dengan guru, khidmat untuk guru tuan-tuan, kadang-kadang nampak banyak benda-benda keramat macam ni. Okey. Maknanya guru tu tak mati lagi, kadang-kadang Allah dah tunjuk dah keramat-keramat dia. Ha, dia boleh baca orang ni tak semayang subuh tadi. Tak kodok-kodok lagi pun. <tuh tuan-tuan, ha, berat kita. Okay? Uh, jadi saya pun Alhamdulillah pernah alami macam mana guru kita ni, uh, dia cakap benar-benar macam tu tuan-tuan. Okay? Uh, bila kita bersuhbah, berbangun uh, khidmat untuk tuan Syekh untuk tuan guru kita, Masya Allah, Allah beri banyak kelebihan kepada kita. Okay? Uh, kita boleh dapat tengok tuan-tuan, benda-benda yang mana yang mencari adat ini. Okay? Uh, jadi ingat, bila kita tak semayang, hidup jadi sia-sia. Yang ni kata ulama, hidup tak ada tak ada keberkatan. Nampak tak? bini pun tuan-tuan buat hal. Okey, anak-anak buas, jahat belaka anak-anak. Okey, walaupun hantar sekolah agama sekalipun, okey, anak tetap jahat. Sebab apa? Sebab tak ada keberkatan daripada si ayah yang tak semayang tu. ingat tuan-tuan kalau kita tak semayang berat. Okey, kita fikirlah kesan kepada anak-anak kita nanti. Eh? Ha, boleh tuan-tuan itu di antaranya tentang tiga maksud tiada agama yang dibincangkan oleh para ulama kita. Okey, tak ada pahala, yang kedua tak ada manfaat di akhirat, bahkan dihumban dalam neraka. Yang ketiga ha, hidup di dunia jadi sia-sia saja. Ha, dan mukanya tak ada dipanggil nur wajah orang soleh, tak ada. Ha, dia beza tuan-tuan, orang yang semayang ni Nampak? Walaupun dia hitam legam, tuan-tuan. Okey? Ha, mukanya hitam sikit. Hitam-hitam manis begitu. Tapi bila dia jaga tahajud, mukanya ada cahaya. Okey? Ha, ini daripada Umar Al-Khattab. Ha, Umar kata apa? Umar kata, kalau orang tu nak cahaya, wajah soleh di muka dia, ha, dia kata, banyakkanlah bangun malam dan solat malam. Ha, nescaya orang yang mana, wali-wali Allah, orang yang soleh, akan nampak nur di wajah kita. Tuan-tuan. Dan bila ada nur di kita ni apa? Dia akan menarik rezeki. Aha. Nampak tak? Itu panggil. Uh, dia panggil betul-betul uh, betul -betul cara nak uh, penarik rezeki. Semuanya tahajud. Faham tak? Uh, bukan guna iblis. Bukan guna minyak-minyak uh, mati orang bunuh tu. <laughs> guna sembahyang tahajud tuan-tuan. Okey? Ah uh, sembahyang duha jangan tinggalah. ulama kata. Kan? Duha dan tahajud dua terpenting semua tu dan rawatib sekali. Okey. maknanya tuan-tuan kalau kita jaga tahajud yang khusus tahajud ni kita tiap-tiap hari buat dua rakaat, dua rakaat tak tinggal. Dua je buat, kan? Lepas dua tu kita mengaji Quran, kita baca kitab sampai subuh. Itu pun dah somel dah sebenarnya. Kan? Haa, bukan mesti kena harta, haa, kena sejuta rakaat baru kita mulia. Tidak tuan-tuan apa amalan yang kecil tapi kalau kita istiqamah semua so insyaallah mendatangkan satu kemuliaan pada kita. Okey, itu di antaranya tuan-tuan tentang tiga maksud tiada agama di sini. Baik, di dalam juga tuan-tuan dalam mensyarahkan perkataan ini ulama dibincang berkenaan dengan dua perkara tuan-tuan. ini sebagai tambahan saja okey, tambahan. Dia kata di sini tuan-tuan dibincangkan apakah hukum kita ni meninggalkan solat. Satu. Yang kedua, aa, dibincangkan apa? Apakah hukum kita mengkodokkan solat yang lepas-lepas? Jadi, hari ni, kita nak detailkan sikit tentang dua hukum ni. Supaya tuan-tuan yang depan saya ni, puan-puan sekalian, ibu-ibu, balik rumah, aa, boleh cerita ke orang. Haa, kita buat usrah ke, boleh bincang. Aa, ni hukum ah tinggal sembahyang yang saya dengar tadi macam-macam-macam ni ah ha, gitu tuan-tuan. Nah, kita kembangkan ilmu kita. Bukan setakat catat lepas tu tinggal macam tu. <laughs> Dengan catat, sebarkan pula. Ah ha, ber ilmu tak lekat pada kita tuan-tuan. Baik, kita pergi pertama dulu. Apakah hukum meninggalkan sembahyang? Ah ha, ulama dia kata ada dua hukum meninggalkan sembahyang. Dua keadaanlah kita kata. Okey. Yang pertama tuan-tuan, hukum tinggal semayang, tinggal semayang fardu yang lima tu, termasuk Jumaat, dia kata yang pertama sekali, fasiq. Fasiq. Ne? ah baik. Apa itu fasik Lepas ni kita bincang. Lepas tu hukum yang kedua, kalau tinggal semayang, ini juga mengikut pandangan ulama' yang agak kuat tuan-tuan. Dia kata apa? Kafir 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 enggan menolak perintah-perintah Allah Subhanahu wa taala. Baik tuan-tuan, kita pergi satu eh. Yang pertama sekali, bilakah hukum meninggalkan sembahyang ini dikatakan sebagai fasik? Bila? kata ulama sekiranya kita meninggalkan sembahyang itu kerana malas. Aa, kenapa tak sembahyang ni? Aa, wahai istriku <gantulah> Contoh tu. Kan? Aa, malahlah bang saya nak enjoy-enjoy dulu. Boleh ke bang? <gantulah> Dan tatuan. Okey, dia malas sembahyang tapi dia tak menafikan kewajipan. Aa, dia kata semayang ni wajib ni tapi saya nak enjoy dulu tak apalah. Ah nanti umur 40 saya tahu babalah. Ah tatuan. Nampak tak? Ini dia apa jadi? Jadi fasik. Ha, dan tuan-tuan bila kita di ha, dijatuhkan dalam label fasik apa jadi ha, ulama kata tuan-tuan sekiranya ayah itu seorang yang fasik yang tak semayang, maka tuan-tuan dia tak boleh jadi wali nikah ha tidak sah nikah tuan-tuan dengan wali yang fasik ikut mazhab syafi'i kita yang kita pakai di Malaysia ni ha ingat tu Nampak tak? Uh, maknanya kalau ayah tu nak nikahkan juga anak dia, nak jadi wali juga, ayah itu wajib bertaubat serta merta pada malam itu. Uh, pada malam kan nak akan nikah tu, kan datanglah okay, pengantin lelaki. Tuan-tuan, uh, tapi si ingat penting kata, uh, ayah saya ni fasik ni ustaz macam mana nak buat ni? Tak apa macam ni. Uh, pergi suruh so eh, ayah, ayah kamu bertaubat sekejap. Kita <gitanya> bertaubat okey bertobat, uh, bertaubat menyesal lepas tu baru boleh jadi wali nikah bagi anak dia ha uh, ni kadang-kadang ayah tak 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 semayang tuan-tuan uh, memang nikahnya tidak sah kata ulama okey uh, jangan main-main itu penting ni bab semayang ni okey ha, uh, jadi itu yang pertama jadi fasik ha uh, yakni apa hukumnya uh, apa dia punya perinciannya sekiranya kita tinggal sebab malas maka fasik saja Okay? Ha, dia tak kapi lagi. Baik, yang kedua tuan-tuan. Ha, yang kedua apa dia kata? Hukum tinggal semayang mengikut pandangan ulama lain. Dia kata apa? Kafir. Ha, macam mana dia kafir ni? Iaitu sekiranya seorang itu dia tinggal semayang dalam keadaan dia menafikan. Ha, nampak tak? Dia menafikan sembahyang ni wajib bagi dia. Nampak tak? Ha, dia kata semayang ni tak apa tak buat pun. Kali sekala biarlah. Nampak tak? Nah, ha, semayang ni bukan wajib pun bagi aku. Tuan-tuan ha, maka dia jadi kafir. Ha, boleh kita bang insya-Allah eh. Ha, boleh sambung sikit lagi. পার <Sess> على أي على الفلاح tunggu sama sikit lagi. Ah <coughs> hukum yang kedua meninggalkan sembahyang ah iaitu jadi kafir. Sekiranya kita ni menafikan sembahyang itu satu kewajipan bagi kita. Ah jadi yani, tuan ini dipanggil perincian dalam mazhab Syafi'i kita sebenarnya. Okey, sebab tuan-tuan dalam mazhab lain, macam mazhab Hambali, dia kata orang yang tinggal sembahyang tak kira sebab malah ke, sebab menafikan ke, kafe semua. Tu hambali. Ni <laughs> agak keras tuan tuan. Dapat tak? Ha, tapi kita syafi'i agak kata berhalus. Dia memperinci sikit. Ha, kalau tinggal tu sebab malas, fasik. Ha, kalau tinggal sebab apa? Sebab menafikan kewajipan semayang, maka baru jadi kafir. Tuan-tuan. Okay? Ha, bila dia kafir, kalau tak sempat taubat, mati kan macam tu saja kekal neraka selama-lama faham kan hukum ni macam tu tapi kalau fasik dia malah uh, semayang tuan-tuan dia mati sekalipun tak sempat taubat insya-Allah syurga juga tapi lambat sikitlah ya? Ha, sebab kena masuk neraka dulu kena bakar dalam, dalam masa tak lama tu dalam masa 2000 tahun gitu ya okey lepas tu barulah kata masuk syurga Ha, itu penting tuan-tuan kita kena ada Islam. okay? bila kita ada iman ada Islam pada Allah, kita buat dosa besar mana pun, kata ulama, insya-Allah syurga juga akhir kita. Walaupun kata ulama, syurga yang paling paling bawah. Kan? Yang paling kata yang paling kopi orang katalah. Ah ha, tetap kita ke syurga tapi dengan syarat kita beriman pada Allah. Faham tak? Ha, tapi kalau kita kafir Okay? Kita menafikan wajib semayang. Minta maaf tuan tuan. Lagi apa? Menafikan wajibnya pakai tudung. sekarang ni kan? Gerakan-gerakan ha, yang yang cuba kata mengatakan tudung ni tak wajib. Dia pilihan bagi wanita untuk pakai kedok. Oh, ha ni bahaya tuan tuan. Okey, tapi kita nak kata dia kafir tak boleh lagi. Kita tanya dia, kenapa kamu kata macam tu? Tudung ni sunat ke macam mana? dia kata tudung ni tak wajib tu. ha, <laughs> nah, kita kan wanita, kita kan cantik. Kita kena tunjukkan kita punya beauty kita. Ha, <laughs> tuan -tuan. Ini berat lagi ni. Okay? jadi seharapnya bimbanglah. bimbang lah. Okay? kita bimbang sangat-sangat. Kalau-kalau fahaman macam ni, masuk dalam kepala otak anak-anak kita. Yang perempuan tu. Nampak tak? Ha, dipikir, ha, hak dia kan ikut nak, nak tunjuk nak macam mana, ikut lah. Ha, jangan, tuan-tuan, macam tu. Boleh? Itu kata yang pertama, hukum meninggalkan sembahyang. Baik, hukum yang kedua, yang dibincang juga, juga para, para ulama' iaitu hukum kita ni mengkodokkan sembahyang. Ha, apa hukum dia, tuan-tuan? Yang dibahas oleh para ulama' kita. Baik, disebutkan dalam kitab, contohnya kitab Fiqh solat karangan Ustaz Engku Ali bin Engku Endut. Engku uh, Ali ni ayah kepada Ustaz Engku Fazil. Ayah uh, ayah hebat lagi dah tuan. Kan? Uh, kalau anak hebat dah, ayah lagi hebat dah tuan. Okey, uh, jadi dalam kitab tu disebut hukum qada solat ni ada dua. Uh, dua hukum mengkodokkan sembahyang. Yang pertama sekali dia kata apa? Uh, wajib. Okey, wajib kita qada sembahyang yang pernah kita tinggal wajib. Apakah perincian kita bincang lepas ni? Lepas tu yang kedua tuan-tuan, hukumnya apa? Ada sebahagian ulama mengatakan tidak wajib qada sembahyang. Hmm, tak, tak wajib. Haa, jadi tuan-tuan kita Syafie pegang yang mana? Baik, kita pergi hukum dulu. Yang pertama, kata ulama yang mana yang dipegang oleh mazhab kita Syafie mazhab Hanafi, mazhab Maliki mengatakan tuan-tuan wajib kita uh, mengkodokkan sembahyang. Yang sembahyang itu kita tinggal sama ada dengan sengaja ataupun tak sengaja. Dua-dua wajib qada belaka. Ha, ah faham tak tuan, tuan? Kan contohnya kita kadang-kadang tertinggal sembahyang. Subuh katakanlah. Nampak tak? Kita accident sikit. Dia tak bangun tuan-tuan, subuh. Aa, nampak tak? Kita accident bangun lewat. Tengok-tengok pukul 9 tu. Tuan-tuan. Maka macam tu, tetap apa? Wajib qada sembahyang, subuh. Okey? Cumanya, ulamak dia memperincikan lagi. Okey. Sekiranya tuan-tuan, kita tinggal tu dengan aa, tak sengaja. Maksudnya ada uzu. Kan? Macam dengan kita tertidur. Maka kata ulamak, sunat kita qada dengan segera sunat saja bukan wajib ha, Macam maknanya kan kita faham kan nabi dulu juga pernah tertidur dengan sahabat ramai-ramai di padang pasir tuan-tuan bangun dah panas dah okey tapi bila tetap komat untuk semain subuh berjemaah ramai-ramai nampak tak tuan-tuan ha, maknanya ulama -tuan kata sekiranya kita tinggal semayang... dengan sebab ada uzur yakni tak sengaja Maka tuan-tuan sunat kodok dengan segera. Satu. Yang kedua, sekiranya kita tinggal semai itu tanpa uzu. Ah, ha, maksudnya, dengan, maksudnya dengan sengajalah. Wajib kodok dengan segera semayang itu. Ha, itu beza tuan-tuan. Nampak tak? hak tadi pertama sunat segera. Yang kedua ni wajib segera. Bila wajib kalau kita tinggal dengan dengan sengaja semayang tu. Nampak tak? Ha, bukan tertidur, bukan teringat, bukan kita mabuk apa. Kan? Ha, kita dengan sengaja. Akal kita sihat, tinggal macam tu. Maka wajib kodok dengan segera. Ha, kata kalau kita betul-betul teringat tuan-tuan. Ataupun kita ni lara sangat. Okay. Kita tinggal dengan sengaja. Maka pukul 8 tu kita ingat. Ya Allah aku tak sampai sebuah lagi. Wajib segerakan semayang tu. Nampak tak? Ha, kalau kita tinggal dengan tak sengaja, ada uzur, kita kodoh zuhur boleh lagi. Sunat yang segera tu. Nampak? Ha, tuan? Ha, kalau kata tak sengaja tadi. Itu ha, beza tu tentang hukum mengkodokkan semayang. tuan tuan? Ini yang pertama yang mengatakan wajib semayang. Ha, wajib kodoh tak kira lah dengan sengaja atau pot, ataupun tak sengaja. Boleh? Ha, kalau tak faham, lepas ni boleh, boleh tanya tuan-tuan. Yang kedua, kata ulama, hukum kodok semai ini tidak wajib. Aa, siapa kata tak wajib ni? Baik, tanda sikit tanda tuan-tuan. Okay? Aa, yang ada pen boleh tanda. Hukum yang mengatakan, ulama yang mengatakan, tak wajib kodok semai yang ini, yang ini dia kata, tak wajib bila? Tak wajib kodok sekiranya sengaja tinggal. Ha, Okay, siapa kata ni? Syekh Ibnu Taimiyah dan Ibnu Hazim. Ha, dua ni tuan-tuan di antara ulama yang yang mana yang menimbulkan banyak polemik dalam fiqh. Dua orang ni. Ha, Ibnu Hazim dan Ibnu Taimiyah. Tuan-tuan. Tapi dikata tu ada betul ada benar juga. Ha, dikata, tak wajib qada bagi orang yang tinggal semayan dengan sengaja. Sebab apa? Sebab bagi dia orang dalam masa hambali orang yang tinggal semaya dengan sengaja jadi kapi. Ha, bila dia kapi tuan-tuan, yang pertama sekali apa? Wajib dia bertaubat dulu. Baru semayang. Ha, faham tak tuan-tuan? Itu dalam masa hambali. Ha, dia berbeza dengan jumhur yang mengatakan wajib qada. Tak kiralah kita dengan sengaja tak sengaja. Ha, macam tu. Nah, <laughs> ha, cuma yang tuan bahaya masa ambal ini bagi dia orang kalau kita tinggal kita tertidur ke dengan apa? Nampak tak? Dengan sengaja kita tidur, maka tuan-tuan tak wajib kita qada. Sebab kita dah jadi kafir tadi tu. Nampak Okey, ha, bila jadi kafir wajib mengucap bertaubat semula, lepas tu barulah qada sembahyang tu. Ah, ha, itu beza kan dua pandangan tu kan pandangan mazhab yang menjadi majoriti dan yang yang minoriti tadi. Dua tu tuan-tuan kan aa, dia semua ada dalil masing-masing. Okey, tapi yang kita pakai di Malaysia yang mana? Yang pertama adalah wajib. Okey, wajib kita qada semayang tak kira tuan-tuan kita tertinggal dengan sengaja ke atau tak sengaja. Nampak tak tuan-tuan. jadi kata guru saya dulu di Jordan tuan-tuan dia kata apa? Kata Dr. Talib Al-Sugairah disebut Tuan-tuan... Sekiranya kita tiba-tiba... Diingatkan oleh Allah Ta'ala... Akan dosa-dosa kita dulu... Umpamanya dosa meninggalkan semayang... Itulah tanda Allah... Sayang pada kita lagi. Aa, Allah nak kita kembali kepada dia, tuan-tuan. Bertawab okay? Okey? Jadi bagi orang yang pernah tinggal semayang... Yang dia tak ingat langsung... Berapa kali dia tinggal... Ulama kata boleh qada tiap-tiap waktu. Qada lah tuan-tuan. Kan kata kalau kan kita lepas kita balik tu kita tak semayang langsung. Sampai kita kata kita kahwin baru semayang. <guluh> ada nama dalam masa lima tahun tuan-tuan. Okay, jadi lima tahun tak semayang. Kita ingat ya Allah aku tak aku tak semayang lima tahun. Maka wajib tak qada, wajib qada lima tahun tu. Uh, Ustaz, apa cara dia? Cara dia, tiap-tiap semayang fardu, lepas subuh, ganti subuh. Lepas zuhur, ganti zuhur pula. Begitu dah, tuan-tuan, tiap-tiap hari. Uh, sampai kata lama, kita diberikan rasa, uh, dah cukup dah semayang kamu. Nah, uh, dah, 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 cukup tu bukan bermaksud buat dua, tiga hari, tidak. Dia kena buat lama sikit lah. Uh, dua, tiga, empat bulan, tuan-tuan, lima bulan. Ha, barulah Allah bagi kita rasa aa, dah cukup kodok kamu tuan-tuan. Okey? Ha, boleh faham tu? Aa, tentang apa hukum tentang kodok sembahyang. Dia hutang Allah Taala yang wajib kita bayar tuan-tuan. Okey? Ha, jangan kita main ah tak apalah. Aku dah bertaubat kan? Biarlah, jangan. Okey? sembahyang wajib kita kodok Walaupun kita tinggal dengan sengaja ataupun tak sengaja. Okey? boleh tuan-tuan itu di antaranya yang dibahas oleh ulama dalam rangkap mukaddimah ini. Okey, dikata demikianlah tiada agama ataupun agama bagi orang yang tiada sembahyang baginya. Demikian telah datang pada beberapa hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maksudnya tuan-tuan berkenaan dengan orang yang tak sembahyang ni tak ada agama, Nabi sallallahu alaihi wasallam ...pernah sebut dalam hadis-hadis dia. Okey. Uh, itu maksud dia. Telah datang... ...pada beberapa hadis Nabi... ...Sallallahu alaihi wasallam. Baik, tuan-tuan. Sebagai penutup kita untuk hari ini... Uh, ...saya nak ambil sikit kata-kata... Uh, ...ulama' yang cukup masyhur ...di kalangan kita ni. Okey. Uh, ulama' yang mana lahir di Kelantan. Dan tuan-tuan mati juga di Kelantan. Iaitu, tuan-tuan. Kata-kata -tuan, uh, ulama' yang bernama almarhum Haji Muhammad Yusuf Kenali. Ha, atau kita panggil dia Tok Kenali tuan-tuan. Okay, Tok Kenali ni di antara keramat dia yang orang, -orang ramai nampak, okey, dia pernah tuan-tuan berjalan kaki. Ha, kaki ayam, okey, berjalan kaki tu atas sungai, atas air. Ha, tak pakai sampan, tak pakai apa. Nampak tak? Ha, ini benda-benda keramak yang mungkin kita sekarang tuan-tuan di zaman akhir zaman ni, okay, zaman 2020 ni tuan-tuan, nak -tuan, ha, dapat macam tu tak ada dah. Okay. Sudah kata hampir pupus ulama' yang ada keramak-keramak macam tu. Tuan-tuan ada dah sekarang ni, mana ada? <laughs> Nampak tak? Ha, yang ada pun ulama' yang mengajar, yang baca kitab tuan-tuan napa uh, yang buat daurah mengajar tiap-tiap hari tanpa penat penak, uh, penak dan lelah itu adalah uh, tapi tuan-tuan mungkin ulama macam ni keramat dia tu akan terzahir selepas dia mati kan uh, macam awan datang me me memayungi mereka ni teduh saja tempat dia mati tu kan uh, macam seolah-olah, awan itu menangis juga tuan-tuan boleh uh, jadi gini dalam dalam satu kata-kata ataupun makalah tok kenali rahimahullahu taala Beliau pernah kata tuan-tuan. Okey, disebut tentang satu kata-kata yang menariklah, ada lima ayat. Dia kata macam ni. Okey, yang pertama sekali disebut yang utama dalam agama adalah sembahyang. Aa, ayat pertama dia. Yang utama dalam agama adalah solat sembahyang. Lepas tu yang kedua dia nak kata nak mensyarahkan lagi disebut dan yang utama dalam solat pula adalah khusyuk. Ha. Lepas tu yang ketiga. Yang utama dalam khusyuk pula adalah zauk. Perasaan zuk. Okey. Ha. lepas tu tuan-tuan yang ketiga habis. Yang keempat dia kata yang utama dalam zuk pula atau zauk itu adalah makrifat mengenal Allah. Tuan-tuan, lepas tu yang kelima yang terakhir kata almarhum untuk kenali yang utama dalam makrifat pula ialah rasa tiada diri. Ha ni tuan-tuan, satu kata-kata yang mana kita boleh ambil pengajaran. Dan ringkas dan padat. Ah, ha, saya tuan-tuan nak mensyarahkan satu, satu ni ambil masa sejam pulaklah tapi ha, tak apa, kita ambil reka-reka saja. Begini tuan-tuan. Yang pertama, apa kata Tok Kenali Yang utama dalam agama adalah semayang. Okay, kita alih bahasa moden, Iaitu, tiang agama kita adalah solat. Itu maksud dia. as solatu imaduddin, tuan-tuan. Ada Nabi. Okay, ha, jadi Tok Kenali dia cuba nak syarah hadis Nabi tersebut. Okay, tiang agama adalah solat. Maksudnya, kalau kita tak semayang tuan-tuan, runtuhlah agama kita. Runtuh. Nampak tak? Ha, tapi kalau kita semayang dah, tapi kita ni buat acuh tak acuh. Kan, kadang-kadang semayang, kadang-kadang tak, -kadang, ulama' kata agama kita tu tak kukuh. Ha, mungkin boleh tumbang bila-bila masa tuan-tuan. Faham tak? Eh? Nanti yang pertama sekali. Yang kedua dia kata apa tadi? Ha, yang utama dalam solat pula adalah khusyuk. Maksudnya, ulama kata tuan-tuan, dalam solat kita tu ada tiang dia. Kita sembahyang tahajud kan? Sembahyang sunat, sembahyang isyak lepas ni. Dalam sembahyang tu ada tiang dia. Apa tiangnya? Adalah khusyuk pada Allah. Okay? Ha, ini kata-kata Imam Ghazali juga. Dia kata apa? Imadus solat al khusyuk disebut. Semati yang semayang adalah khusyuk kepada Allah Taala. Okey, Oleh sebab itu tuan-tuan cubalah cari eh. Cari ilmu berkenaan dengan khusyuk dalam semayang. Okey, Kita semayang ni biar ada rasa tuan-tuan. Ada rasa dia panggil feel tu. Kan? Bukan setakat semayang melepaskan kewajipan saja. Faham tak? Lepas semayang kohos rabuk. Makin serabuk pala makin stres. Tak mau gitu. Kita nak tuan-tuan makin kita semayang, makin apa? Kita ni tuan-tuan tenang. Dapat sakinah. Ha, nampak tak? Okay. Itu dipanggil maksud tiang semayang adalah khosyok tuan-tuan. Okay. Kena carilah ilmu tentang khosyok ni. Lepas tu yang ketiga dia kata apa? Kata, kata lagi Tok Kenali, tiang khosyok pula adalah zauk kepada Allah Ta'ala. Ha, kita panggil zub, zub kan. Apa itu zub? Yakni tuan-tuan perasaan yang kita ni asyik membuat sesuatu perkara. Itu zauk. Asyik. Kan macam kan tuan-tuan depan saya kan orang yang muda-muda ni. Duk tengok filem, tengok wayang 2 3 jam tuan-tuan. Asyik tengok filem. Nampak tak? sahabat? tak hat mesej WhatsApp tak baca. Kan? Ah, ha, nak rasa kencing pun tahan juga tuan-tuan. Sebab takut tertinggal skin-skin ski yang hebat-hebat ni. Contoh. Nampak tak? jadi kita dan kalau kita asyik dalam semayang juga, ulama kata, uh, kita akan dapat tu dipanggil perasaan zauk dalam semayang. Uh, maknanya khosyuk tu luas tuan-tuan. Tiangnya apa? Adalah zuk kepada Allah Taala. Uh, jadi tuan-tuan tentang zuk ini, Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah ajar pada kita satu cara, untuk zuk yang paling mudah. ini cara ulama-ulama uh, yang uh, menurut hadis hari Nabi tuan-tuan. Begini, untuk dapat zuk dalam semayang, kata ulama caranya mudah saja iaitu hendaklah kita menjaga mata kita daripada melihat perkara-perkara keindahan-keindahan seorang wanita yang bukan mahram kita tuan-tuan. Nampak tak? Ah, ha, dalam hadis sebut Nabi kata apa? Inna nazara sesungguhnya pandangan mata ila mahasinil mar'ah kepada tempat-tempat cantik wanita. Kan dada, punggung dan sebagainya itu Nabi kata sahmun masmumun min sihami iblis. Ha, Nabi kata kita duk pandang, duk tilik, duk tengok tempat comel kau puang tu, dia kata apa? Kita ni tuan-tuan sedang dipanah oleh iblis. Mata kita tu. Ha, dia nama kata sahmun masmum. Anak panah pula, anak pula mana? Yang anak panah yang beracun. Masya Allah tuan-tuan. Bila beracun, maka kata ulamak kita nak khosyuk pun payuh. Nampak tak? Eh? Ha, kita nak khosyuk memang tak jadi tuan-tuan. Ingat ke muka perempuan tadi Nampak tak? Ingat ke bentuk badan ni sebagainya sebagainya lah. Okey, ha, itu tempat-tempat yang tak boleh tengok tu, haram tengok tu. Okey, ha, patutlah kena kan berkata apa? Faman tarakaha. Barang siapa yang tinggal tengok benda haram ini, ha, Nabi sebut azaqahullahu taala ta'ma ibadatin tasur. Nabi kata garanti Allah beri rasa zuk kepada dia dalam ibadah yang dia buat. Nampak tak? Mudahnya tuan. Bukan payuh pun. Neh. ah ha, tapi tuan-tuan cakap mudah. Jagalah mata tuan-tuan. Tapi nak aman payuh tuan-tuan. Nampak -tuan. tak? awak ha, orang kata cakap mudah sangat tapi nak aman itu payuh sangat-sangat. Allah Rabbi. Kan leni kita tuan-tuan zaman IT yang zaman WhatsApp sama apa kadang-kadang penuh gambar-gambar yang tak senonoh. Kan kita bukan tengok pun tertengok je pun Nah, tapi tertengok pun kita tengok lama-lama lah tuan. Tak <tuk tuk> boleh lah gitu. Dia panggil curi ayam. Ha, curi ayam. <tuk> nampak tak? Aa, jadi kata ulama, nak tengok boleh. Tengok yang yang halal. Ada bini, tengok bini tuan-tuan. Nah, -tuan. walaupun bini dah tua sekali, pun tengok lah. Nah, <tuk> dia dia, tengok, tengok yang haram tu. Dosa je tuan-tuan. Dosa tu yang kedua, menghilangkan ber kemanisan beribadah. Tak ada zuk semayang. Nampak tak tuan Nampak dan kata ulama, kalau orang tu didapat asyik semayang tuan-tuan, dia apa? Dia rasa tak puas semayang. Allah Rabbi. Dia tak suka semayang cepat-cepat. Itu orang yang asyik. Okay? kita kadang-kadang, kalau -kadang, semayang ni nak cepat habis. Betul tak? Kan? Ha, sekali kalau semayang sunat, laju semayang. Nampak Sebab apa? Sebab kata ulama, nafsu kita ni, nafsu amarah, memang tak suka kita semayang lama-lama. Itu -lama. je tuan-tuan. Kesimpulan dia. Nampak tak? Ha, jadi oleh sebab itulah ulama kata, perlunya, wajibnya, mujahadah nafsu. Ha, nampak tak? Kena belajar tasawuf lah. Kan? Belajar kitab tasawuf, kitab hadis tasawuf, akhlak tuan-tuan, supaya kita boleh buang. Ha, ataupun kita boleh kata melawani ha, sifat ataupun nafsu amarah kita tu. Nampak tak? Nafsu kata cepatlah semayang. Eh cepatlah. Kita lawan, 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 lawan. Kan? Lama semayang tuan-tuan? Macam Nabi SAW. Okay? Ingat tuan-tuan Nabi Muhammad ni bukti baginda ni asyik semayang. Nabi tahajud satu rakaat. Nabi baca lima juzuk Al-Quran. Ha, itulah bukti asyik Nabi tuan-tuan. Eh? Kita bukan asyik kita apa? Kita syok sendiri. Nabi betul-betul asyik. Lima juzuk kaki bengkak tak sedar tuan-tuan. Allah hebat. Okey. ini daripada hadis sahih daripada hadis Huzaifah Al-Yamani. Okey. dikata Nabi ni pernah sembang tajuk seorang aku ikut belakang. Okey. lepas habis surah Baqarah, kata Huzaifah, lepas ni Nabi rukuk kut. Tak rokok juga tuan-tuan. Sambung Ali Imran. Habis Ali Imran, kata Huzaifah dalam hati, Ha, lepas Nabi rokok dah ni. Dah panjang-panjang sangat ni. Ha, tak rokok lagi tuan-tuan. Sama apa? An-Nisa pula. Habis surah An-Nisa, bau Nabi rokok. Allahu Akbar. kalau kita bila bilang dengan apa panggil durasi apa tempoh sekarang ni tuan-tuan ulama kata hampir-hampir Dua jam nabi berdiri tahajud satu rakaat Allah kan Ha, kita tuan-tuan imam baca surah tabarakat pun kita dah ketal utuk dah. Dah belebel lamanya tuan imam ni. Bila nak balik nak makan nasi pula. Ha. Tu kita tuan-tuan. Kan orang yang tak asyik ni. Ha, bila kita kita asyik bacalah panjang mana pun kita tak belebel dalam hati. Ha ni payah ni payah tuan. Nampak tak? Ha, dia ha, tiang adalah zu dan bermula zu itu dengan menjaga mata kita tuan-tuan. Nampak tak? sebab Allah tak kata kullil mu'minina yaruddu min absarihim. Dan surah An-Nur ayat 30. Ah ha, Tuhan kata wahai orang mukmin jagalah mata kamu. Ha nampak tak? Bukan jaga kepala, jaga mata dulu. Ha lepas tu bawakan apa jaga kemaluan tuan-tuan. Sebab kalau kita tak jaga mata, nah, kita akan apa terjebak dengan Dosa-dosa kemaluan pula. Zina dan rogol, LGBT, kunyit dan sebagainya. Apa tu tuan-tuan? onani dan sebagainya Itu sebab tu eh. Lah. Sebab tak, tak jaga mata. Nampak tak <gampak> tuan-tuan? Ha, jadi itu sebab yang antaranya Nabi sebut dah kaedah-kaedah dia kita kena amalkanlah. Boleh. Lepas tu yang keempat kata lagi tok kenali tiang zuk pula adalah makrifat kepada Allah. Apa itu makrifat? Mengenal Allah. Yang ha, ni kita belajar sifat-sifat Allah. Allah ni wujud, kidam, baqa. Itu maksud makrifat. Nampak tak? Ha, sebab kadang-kadang ada ustaz-ustaz muda yang tak ngaji kitab, yang balik Jordan, dia hentam terus, dia kata kitab makrifat salah. Salahlah bab kamu tak belajar. Nah, ha, kena belajar dulu baru kita faham. faham tuan tuan. Ini ha, ni dia baca hadis saja, Tapi tak belajar bak-bak tauhid, bak, bak, bak makrifat ni. Okay? Ha, maknanya kalau tuan-tuan nak -tuan dapatkan makrifat, eh, nak dapatkan zuq, kena ada kenal Allah subhanahu wa ta'ala dulu. Okay? Ha, itu wajib kita apa? Awaludin makrifatullah. Awal agama, kenal Tuhan tuan-tuan. Dan yang terakhir untuk malam ni, dikata apa lagi? Yang terakhir, tiang makrifat pula adalah merasa tiada diri. Tuan-tuan, uh, ha, -tuan, petaan ni, tiga patah ni kan. Rasa ataupun merasa tiada diri. Apa makna dia? Baik, uh, saya terang dalam bahasa mudah. Begini tuan-tuan, rasa tiada diri ni ialah, okay, selepas kita semayang, contohlah, Selepas okay, lepas kita semayang, Allahu Akbar, sampai kata kita beri salam tuan-tuan, kita merasakan, Ya Allah, engkaulah yang beri aku semayang ni. Engkau lah yang menggerakkan bibi aku untuk sebut namamu. Nampak tak? Engkau lah yang menggerakkan bibir dan tangan aku untuk apa? Membilang tasbih-tasbih kepada engkau, Ya Allah. Itu maksud rasa tiada diri. Okey. Ha, bukan tak beramal. Dia beramal, Tuan-Tuan. Dan Zohir kenapa? Oh, baru dia rajinnya. Tapi hati dia tu rasa, Ya Allah, aku fakir. Aku tak ada apa-apa pun. Sebab apa? Inna lillah. Sebab kita ni tuan-tuan, semuanya milik Allah. Nampak tak? Harta, bini, anak, kereta yang banyak, rumah yang cantik tuan-tuan. Itu semua milik Tuhan Melaka. Kan? Ah bila Allah nak ambil, bila-bila masa, boleh. Anytime tuan-tuan. Okay? jadi kita kena apa? Kena rasa fakir. Rasa tak tak ada apa-apa pun kita ni. Kan? tapi zahirnya kita beramal. Nampak tak? Ha, ingat tak tuan? Rasa tu di hati. Tapi zahir kita tetap beramal. Beramal. Kan? Belajar, mengajar. Tapi kita rasa aku bodoh je tak kerti pun. Dalam hati tuan tuan. Sebab semua ini kurnia daripada Allah Subhanahu wa ta'ala Boleh? Ini ha, sebagai, sebagai, satu penambah baik Untuk kita punya pembicaraan binc pada malam ini ha, Kita tutup, dengan Kata-kata kata, Allah Ya Rahim, kenali Rahimahullahu ta'ala tuan-tuan? Ha, jadi kesimpulannya disebut tiang agama adalah semayang. Tiang semayang adalah khosyok. Tiang khosyok itu adalah zuk. Tiang zuk adalah makrifat. Tiang makrifat pula rasa tiada diri. Eh? Ha, insyaAllah kita akan sambung pula. Pada uh, <coughs> yang akan datang, pada muka surat dua lagi, iaitu baris yang keenam daripada bawah ja'alana allahu wa iyyakum minal muhafizi na 'ala ssalati al-muqimi nalaha eh insya-Allah taala saya minta maaf banyak, banyak sekiranya ada terkasar bahasa ada kekurangan tuan-tuan mudah-mudahan Allah taala berkati kita dan Allah taala menerima setiap apa yang kita buat insya-Allah eh amal sekecil-kecil perkara tuan-tuan Contohnya apa? Mengangkat ataupun menolong semut yang lemas. Kita minta Allah terima amal kita. mungkin itu penyebab ke syurga tuan-tuan. Okay? Insya InsyaAllah. Ha, dengan tasbih kafarah dan surah tulang asr. Subhanakallahumma wa bihamdika. Ashadu an la ilaha illa anta. Astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal asr innal insana nafi khusr. الا الذين امنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر والله اعلم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته